Hi guys, today saya akan kongsi dengan korang senaman perut menggunakan weight plate. So we're gonna use this weight plate right now. Hari ni kita akan buat 4 senaman perut menggunakan weight plate ni, dan semua senaman ni kita akan buat semuanya 5 set. Nah, macam mana nak pastikan kita aktifkan perut kita? Supaya korang boleh leraikan sel lemak dekat perut, and the same time korang boleh burn six pack yang korang nak tu. Nah, bila nak bakar lemak dekat perut, dia bukannya pasal you kena buat sit up, bukannya you korang kena buat jogging ke apa, no, it's not about cardio, tapi sebab combination of strength training muscle dekat perut punya tu, and then korang kena buat cardiovascular juga serentak lah. So today kita akan buat senaman yang pasti akan buat perut korang menangis kesakitan dengan hanya menggunakan weight plate saja. Okay guys, first exercise kita akan buat squat and then press, just nak bagi tegang kita punya perut tu. Apa korang akan buat? Squat macam ni and then press, stretch, tolak perut ke depan. So ni macam panaskan badan. First exercise, itulah first exercise. Korang akan turun and then stretch, turun and then stretch. For beginner, kalau korang tak boleh nak turun habis, mungkin pinggul korang turun sikit je and then naik balik. Second exercise, habis dengan tu, korang akan buat plank, weight pull, plank, atau kalau korang tak mampu posisi badan macam ni, kalau mampu this position. Apa korang akan buat? Pull saja, tarik kiri kanan. 1, 2. Ini bagus untuk korang punya oblik. 3. Habis je dengan yang itu. Selama seterusnya korang akan buat crunches, tapi weighted crunches, lutut angkat, tolak ke atas. 1, 2. Selama ketiga. Selama seterusnya korang akan buat Russian twist, kaki angkat, tapi korang akan letak plate. 1, 2, 3, 4. Letak. Bila korang letak ke bawah, korang tak tahan, letak hentas. Bukan hempas lah, you just letak, you pusing satu badan, dia bagi dekat oblik tekanan banyak juga. So ini 3 senaman, 4 senaman. Korang akan buat 5 set, buat habis baik. Semuanya kita akan buat 10 repetition. Ready guys? Dan antara setiap senaman tu, kau boleh rehat 30 saat saja. Sebab kita nak bagi perut kita betul-betul penat, betul-betul lenguh, nak bakar lemak kat situ lebih banyak. Let's go. Come on guys. 1. Ingat, full body exercise if you want to burn more fat at your tummy. 2. Let's go. 1. Stretch perut tu. 2. 3. 4. 5. 6 lagi guys. 7. 8. 9. 10. Alright, come on. Don't stop. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5. Stay in this position. 6, cuba tahan. 7, 8, 9, 10. Ready guys? Angkat lutut. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huh, kaki angkat. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. 1 set done. Tenangkan diri. We got 4 more set. Now, stretch perut korang. If you buat senaman perut yang sentuh perut, perut you cramp, tolak ke depan. Stretch perut tu. So, ambil masa rehat you sampai 30 saat tu, tolak perut ke depan. Relaxkan perut tu. And continue more. Come on guys. We got 4 more set. Don't waste your time. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come on guys, don't stop. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come on guys, don't stop.
masuk set kedua pun rasa penat. Macam mana ni? Puan. Cih. Jom. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Ah. Puan. Cukup. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Relax. Stretch perut ke depan. Tak apa yang anda. Stretch. Tenangkan diri. Feel it, man. Sebab kita banyak buat pergerakan. Ini bukan je attack perut kita tau. Bahu, dada, back, semuanya. Pinggul. Tapi bagi bagus. Bila nak lelaikan sel lemak dekat perut tengah-tengah ni, memang kita kena aktifkan seluruh masa serentak. Baru dia dapat rasa kat perut. Dia boleh lelaikan lemak kat perut lebih banyak. Kalau kita attack perut je, memang takkan boleh. You kena buat full body exercise. Serang seluruh badan korang. Ready guys, set ketiga. Come on guys, don't stop. One. Two. Let's go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Come on guys, don't stop. One. Two. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Apa? Sembilan. Sepuluh. Come on guys, don't stop. One. Two. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Dan 3 set. Set ketiga habis. Rehat. Jangan duduk lama-lama. If not, you punya body akan kram. Tenangkan diri. We got 2 more set buat habis baik. Korang bayangkan. Sama macam ni. Nampak ringan. Nampak simple. Sebab bila kita buat tanpa rehat dan repetition yang cukup, tekanannya banyak, percayalah dia akan bagi korang banyak manfaat. Okay guys, set keempat, come on. We got a few more. One. Two, go. Satu. Tolak peluk ke depan. Dua. Rasa kat perut tu. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Come on guys, don't stop. One. Two. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Come on guys, don't stop brothers and sisters. Don't stop. Never stop. You got this. One. Two. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. One. Two. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Nasib baik tempat ni ada aircon. Kalau tak ada aircon, dah mandi peluh dah. Try buat, we got one more set. Habiskan guys, habiskan, jangan berhenti. Don't stop, you can do it. Push yourself. Rasa susah, rasa sakit, saya tahu, saya faham. Memang saya tahu dan saya faham. Sebab saya tengah rasa sekarang ni.
but never give up. Jangan mengalah. Berapa umur anda? 20-30 tahun? Dah berapa lama dah badan kita gemuk? 20-30 tahun? Ini masanya. Jangan sia-siakan masanya. Jangan sia-siakan. Last one. Come on guys. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come on guys. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come on guys, lap mic jump. You can do this. 1, 2. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Woo. 5 exercises. No, 4 exercises, 5 sets. Done. So there you have it guys. Kalau korang suka video ni, seperti mana saya suka buat video ni untuk anda semua, jangan lupa share video ni supaya kita boleh motivate lebih ramai orang, dan supaya korang boleh motivate diri anda. Jangan putus asa. Jangan mengalah. See you guys again in the next video. Yeah.